Terjemahan makna ayat. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Ini disebut al-huruful muqatta'ah. Huruf yang terputus-putus. Artinya dia susunan huruf sebagai mukjizat menunjukkan bahawa Al-Quran itu adalah wahyu dari Allah. Dan huruf ini menjadi bukti tentang atau mengenai i'jazul Quran. I'jaz Al-Quran Al-Karim. Kemudian Alif Lam Mim, ia disebut satu huruf untuk litanbih, tanbihus sami'in, untuk menyeru para pendengar dan agar supaya mereka memberi perhatian. Ini kerana setelah huruf-huruf tersebut pasti akan diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuatu yang amat sangat mustahak. Oleh itu Allah menyeru mereka agar mereka benar-benar memberikan perhatian mereka, memfokuskan perhatian mereka pada apa yang hendak Allah beritahukan kepada mereka. Dan huruf-huruf ini adalah huruf-huruf hijaiyah yang diguna pakai orang-orang Arab dalam bahasa mereka. Dan bagi orang Arab ini sebagai satu tahaddiyat, sebagai satu tahaddi ataupun challenge ya dari Allah kepada mereka yang ragu, yang meragukan Al-Quran sebagai wahyu daripada Allah. Mereka kata mereka boleh buat sebuah kitab seperti Al-Quran, maka Allah yatahadda, Allah yang ini men-challenge, Allah mencabar mereka untuk membuatnya. Tapi mereka tidak dapat melakukan hal itu. Tapi tidak ada yang tahu maknanya illallah, melainkan Allah. Tidak perlulah kita takwilkan, sekalipun memang ada orang-orang yang mentakwilkan di kalangan orang terdahulu. Kita serahkan saja kepada Allah tentang maknanya. Tetapi menurut para ulama ia adalah untuk meminta perhatian kepada para pendengar, kerana ada perkara yang sangat mustahak. Kemudian ayat kedua, Allahu Allah. Ini adalah Ismullahil A'zam, nama Allah yang sangat agung. Tidak ada makhluk yang dinamakan dengan nama itu. Dan nama ini unik, dia mufrad. Tidak ada muthanna, tidak ada jama'. Dia unik dan menunjukkan keunikan Allah Subhanahu wa taala, keesaan Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut lafzul jalalah. Lafaz yang menunjukkan keagungan Allah. Lafzul jalalah. Jadi kalau disebut lafzul jalalah maknanya Allah, lafaz itu. La ilaha. La tidak ada. Itu la linnafyi. Ilahun bermakna Tuhan, maksudnya ialah al-ma'bud bihaqqin. Al-ma'bud bihaqqin, yang berhak disembah. Yang berhak disembah, al-ma'bud bihaqqin, yakni yang bersembah yang berhak disembah. Itu ilahun bermakna ma'bud. Ilahun bermakna ma'bud, yang disembah. Dan orang-orang musyrikin, mereka menyembah Tuhan lebih dari satu. Oleh itu dalam bentuk jamak ya, iaitu alihatun. Seperti dalam surah Yasin yang semua anda sudah hafal, ada ayat Bismillahirrahmanirrahim. A'attakhidhu min dunihi alihatan. A'attakhidhu min dunihi alihatan. Patutkah aku mengambil Tuhan-Tuhan selain daripada Allah? Alihah is Tuhan, Tuhan tu. Okay. Alihah tu. Tapi mana ilahun bermakna al-ma'bud bihaqq. Maka terjemahannya di sini dalam kurungan ya, yang berhak disembah. Ini betul. Kemudian illahu melainkan huwa, yakni dia kembali kepada lafzul jalalah tadi. Al-hayyu, yang hidup. Dan di dalamnya ada sifat al-ilmu wal iradah. Allah tu maha hidup. Di dalamnya ada sifat yang maha hidup, tentu
berilmu dan ada iradah atau kehendak. Al-Qayyum, kekal lagi terus menerus mengurus makhluknya. Al-Mutasarrif, Al-Khaliq, Al-Mutasarrif, Al-Raziq, Al-Mudabbir, itu makna Al-Qayyum. Menunjukkan qudratullah subhanahu wa ta'ala, kekuasaan Allah. Tayyib. Kemudian nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi, dia menurunkan Alkitab. Alkitab di sini makna Al-Quran. 'Alaika, kepadamu, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil haqqi, dengan sebenarnya. Okay. Musaddiqan, membenarkan, lima baina yadayhi, kitab yang telah diturunkan sebelumnya. Wa anzalat Taurat wal Injil, dan menurunkan Taurat dan Injil, min qablu, sebelum Al-Quran, hudan, sebagai petunjuk linnas, bagi manusia pada zaman kedua-dua kitab itu diwahyukan. Yakni manusia yang dimaksud ialah umat Nabi Allah Musa dan umat Nabi Allah Isa alaihi salam. Wa anzal al-Furqan, dan dia Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan Al-Furqan. Al-Furqan yakni yang membezakan antara yang hak dengan yang batil, antara yang baik dengan yang buruk, antara yang benar dari yang salah. Itu Al-Furqan, antara hidayah dan dhalalah. Itu Al-Furqan, bermakna Al-Quran. Anda perhatikan pada ayat yang ketiga, untuk kitab Al-Quran nazzala, sementara untuk Taurat dan Injil Allah menggunakan anzala. Okey, ada beza ini. Kalau nazzala menunjukkan ia turun secara gradually, turunnya secara tadrijiyan, beransur-ansur. Itu merujuk pada Al-Quran. Kerana Al-Quranul Karim diturunkan secara tadrijiyan. Ta, dal, ra, ya, jim, ya ada sabdu alif. Tadrijiyan, makna gradually. Memakan masa lebih kurang 23 tahun. Itu nazzala, mengikut keadaan dan peristiwa yang berlaku. Sementara untuk Taurat dan Injil Allah menggunakan lafaz anzala. Ini menunjukkan, kalau kalimat anzala menunjukkan bahawa kedua kitab itu diturunkan oleh Allah sekaligus. Okay. Diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sekaligus, disebut daf'atan wahidatan. Daf'ah wahidah maknanya sekaligus. Berbeza dengan Al-Quran. Al-Quran diturunkan secara tadrijian, sementara Taurat dan Injil diturunkan secara daf'atan wahidah, yang bermakna sekaligus. Itu antara perbezaan nazzala dan anzala. Itu perbezaannya.